Okay. Alright, kereta wajah MMC lah. Hari tu bos sudah beli stepper motor dengan saya, tapi dia pasang sendirilah. So sekarang ni dia datang balik, kata ada tacun sikit. Kita tengok dia punya reading macam mana. Alright, kita cucuk Danos tu, kita tengok dulu. Okay bro, mari. Okay sekarang ni kan, I nampak ah stepper motor main step tak cantik tau. Patut kita dah start engine sebelum buka aircon ah. Dia tak buka begitu banyak. Sekarang dia buka sampai 70 step. Sepatutnya? Sepatutnya kalau tak on aircon dia duduk dalam 10 sampai 20 lebih macam tu. Jauh larilah. Ini jauh larilah tu. So dia sudah dikarenakan jadi balik macam tu lah. Dia ada kebuat kacau lah. You punya setting tak ngam hari tu you buat. Okay, tak apa. Kita hari ni kita set balik dulu lah. Okay. Kita buat setting balik. Banyaklah kalau. Okay, sekarang lepas dah buat reset ah, so TPS 664 lah, letak jangan tinggi sangat. So lepas tu kita boleh nampak dia punya step telah turun, nampak tak? Jadi 69. Yeah, tinggi sangat, so dia punya step telah kacau bang. So kita dah reset dia, sekarang ni nak set dia punya base timing. Okay, kita buat dulu nanti kita tunjuk. Bukan cara sendiri dengan cucuk. Kalau cucuk kita boleh nampak lebih tepat. Lebih accurate lah. Yes. Kalau nak DIY boleh, tapi kena teliti sikit. Sebab yang you buat ni tu mungkin ada salah cara. kalau tak dia takkan macam ni. Okey. Tak apa, kita try, kita nak buat reset balik dulu. Okey, yang ni sekarang dah buat dia punya base timing, on aircon 8.5. Aircon full. Lepas tu high beam, buka lampu, belakang heater, tak personal light dengan fog lamp. So loading semua ada sekali lah. Nampak cantik lah. So dia punya stepper motor ada 6, duduk dekat 68. Macam ni baru betul. Okay. Lepas tu kalau kita pusing steering sikit, tengok power steering ada on, yang nombor 39. Okay, cantik. Power steering ada gerak, bagus. Tak tinggi sangat, cantik. Okay, macam tadi kita katalah, okay, aircon sudah 4, kita bagi dia paling sejuk. Lepas tu buka, light pun sudah buka, high beam pun sudah buka. Okay, ya, RPM duduk kat sini. Bang, ini meter Kenpro juga eh? You ganti Kenpro lah. Okay, so Kenpro punya meter lah. Okay, tengok cantik lah. Kita close bawah-bawah, tutup. High beam, okay. Lampu kecil, okay. Stable juga dekat sana. Lepas tu aircon 3 2 1 0. Yang ni tak ada aircon, okay. So kita on aircon lagi. 1. Cantik. 2 3 4. Okey, sebab dia punya setting tak betul je. Kita dah set balik cantik lah. Okay. Kalau aircon kipas buka, lepas tu just off compressor. Tak boleh off, dia button sudah masalah. Tak boleh off, buat jam tu masih. Okey, langsung. Kita offkan aircon dia. Okey, aircon off. Timing, duduk dekat sana je. Cantik lah. Kita on balik aircon. 1 2 3 4. Eh, stabil. Okey, cantik. Nice. It was perfect. Perfect. Everything. Down to the last minute details. Okay. Dah lepas test drive lah. Dah okay dah. So, sebab dia punya idling, dia punya base timing lari tu, dia punya step lari kuat je. So, okay lah. Boleh lah, bos? Okay. Ngam lah. Sudah cantik balik lah.
Thank you. Tak ada macam you kata jalan-jalan nak mati juga. Yalah, kan. Tadi corner pun okey, traffic light pun okey. Okey.